Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah berita menarik dunia teknologi sepanjang minggu pertama Januari 2015 ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pihak Xiaomi yang menerima suntikan dana bernilai 1.1 bilion sekaligus menilaikan syarikat tersebut pada angka 45 bilion. Perkara ini membolehkan lagi pihak Xiaomi melabur ke beberapa produk baru selain turut digunakan untuk memperluas penawaran produk mereka ke beberapa negara baru di seluruh dunia. ZTE minggu ini telah memperkenalkan logo baru bersama-sama strategi syarikat baru mereka yang kini lebih memfokuskan kepada inovasi MICT. Mereka turut berkongsi yang mana akan memfokuskan kepada tiga teras utama iaitu inovasi lebih mesra alam, penawaran fungsi yang diminati pengguna dan juga bekerjasama dengan lebih ramai pihak dengan terbuka. Minggu ini pihak Apple dilihat telah menerima patent untuk penggunaan stylus bersama-sama peranti mereka pada masa akan datang. Ia dikatakan akan mengintegrasikan beberapa sensor dan hadir dengan keupayaan untuk menghantar data secara tanpa wayar terus kepada peranti. Yahoo Directory yang dahulunya menjadi teras utama Yahoo kini telah ditamatkan secara rasmi pada awal minggu lalu. Perkhidmatan ini merupakan salah satu directory terawal dalam arena web dan pada masa yang sama mencorak Yahoo kepada era kegemilangannya. Sementara itu, pihak Samsung telah hadir dengan Ativ Book 9 versi baru dengan Intel Core M yang turut menawarkan beberapa fungsi sekuriti. Ia hadir dengan skrin bersaiz 12.2 inci selain turut didatangkan dengan 4GB RAM dan 128GB SSD untuk versi asas. Ia juga menyertakan beberapa fungsi khusus antaranya privacy filter untuk menyukarkan orang yang berada di sekitar membaca apa yang dipaparkan di skrin di samping hadir dengan kawalan mematikan webcam dan mikrofon melalui hardware. Minggu ini, pihak BlackBerry telah menawarkan BlackBerry Classic pada harga bermula RM1,588. Ia membawakan skrin sentuh bersaiz 3.5 inci, papan kekunci QWERTY, chip pemprosesan Snapdragon S4 Plus, memori 2GB RAM, kamera belakang 8MP dan dilengkapi dengan sokongan rangkaian LTE padanya. Selain BlackBerry, pihak Yotaphone turut menawarkan peranti dual screen mereka yang kini dijual pada harga RM949 untuk waktu terhad. Bagi pengguna peranti OnePlus One, pihak OnePlus telah menawarkan ROM milik mereka sendiri dalam bentuk alpha yang menawarkan fungsi AOSP Android 5.0 Lollipop bagi menggantikan CyanogenMod sebelum ini. Di Malaysia, pihak TM telah memenangi tender sistem kabel rakyat satu Malaysia yang menawarkan akses internet pantas antara Semenanjung Malaysia dan Sabah Sarawak. Sistem kabel sepanjang 3,500 km ini dikatakan membawakan kapasiti 4TB sesaat selain menyediakan prasarana transmisi yang boleh dinaik taraf ke teknologi 100GBPS. Minggu ini juga memperlihatkan isu banjir yang telah melanda di Pantai Timur dan banyak pihak tampil untuk menawarkan inisiatif kepada isu tersebut. Antaranya, pihak Telekom sendiri telah menawarkan 200 minit panggilan dan 200 SMS percuma bagi pelanggan mereka di Kelantan, Terengganu dan Pahang. Selain itu, pihak Maxis pula telah mempercepat proses membaik-pulih rangkaian di Pantai Timur selain turut menawarkan panggilan dan SMS percuma untuk pelanggan di sana. Masih bercakap mengenai isu banjir, pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah menyarankan untuk menambah power bank dalam bantuan mangsa banjir pada masa akan datang yang membantu mengecas telefon ketika ketiadaan bekalan elektrik. Selain itu, beberapa pengguna Airbnb di Malaysia telah menawarkan tempat tinggal percuma sehingga 21 Januari 2015 bagi mangsa-mangsa yang terlibat dengan bencana banjir ini. Sebelum mengakhiri Mingguan Amanz minggu ini, pihak Electronic Arts telah melancarkan permainan membina bandar SimCity Build pada peranti Android dan iPhone yang ditawarkan secara percuma. Pihak 9GAG turut hadir dengan permainan mereka sendiri menerusi Red Hat Redemption yang membawakan permainan berasaskan larian dan tembak-menembak Infinity. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa terus melayari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!